Muka barai sebab aku dah berapa minggu, almost 4 minggu aku tak pakai skincare dengan tepat. So kita pakai skincare. Pakai toner. Dan tu kita pakai Asian. Lembab moisturizer. Makan dulu sebelum pakai tu. Put up. And last, sunscreen. This one pakai kat tangan. Aku dah settle, tinggal rambut je nak kering. So yeah, sambung kejap lagi. Bye. Selamat bekerja kawan-kawan. Korang yang tengah kerja tu, enjoy the life, kerja, cari duit. Demi sesuatu misi. Dia punya masuk rosak pula orang je. Macam Conjuring. Itu lah tu.